Assalamualaikum. Okay. Di hari terakhir bulan Ramadan ni, Cucu nak buat review sikit berkaitan dengan satu produk daripada Juri Terima daripada Armisha, iaitu Kurma Khalifah Ajwa. Okay. Okay, produk ni merupakan produk makanan islamik, makanan sunnah, ya. Yeah. Di mana kurma ni dia boleh membantu untuk menghalangi diri kita daripada perbuatan-perbuatan sihir, black magic dan sebagainya. Dan ianya bagus untuk kesihatan sebab dia boleh juga daripada segi perbuatan Islam untuk membantu menyihatkan tubuh badan, mengelak penyakit serangkai, tiga serangkai, kecemasan darah tinggi, semualah. Okay. So, dan dipercayai juga kurma Khalifah Ajwa ni ditanam oleh Nabi. So, kalau korang berminat, korang boleh contact Amrisha, dia tag di bawah. Ataupun korang boleh pergi di Facebook ataupun Instagram Khalifah Ajwa. Dan selain daripada tu juga, rasanya memang manis. Yang penting harga dia sangat pantas. Selamat menikmati.